Assalamualaikum. Hai semua. Dalam tutorial kali ni, jom Umi nak share dengan anda cara buat durian butter cake. Masya-Allah, look at that durian butter cake. It was so fluffy. Baunya pun hai hey, semerbak wangi. Bila bakar sampai ke hal rumah bau. Rasanya pun masya-Allah, creamy and buttery sangat-sangat. Dan texture cake pun lembut dan merasa pure isi durian yang fresh tu. Hope anda semua tonton sampai habis untuk dapatkan tips-tips penting serta rahsia bagi dapatkan efek gebu pada kek. Tips pemilihan telur, pastikan telurnya fresh gunakan grade A dan berada di suhu bilik. Cara nak tahu telur kita fresh atau tak? Bila pecahkan, jika telur fresh dia kental bertali macam dadih jigli gitu. Untuk tepung pula, Umi gunakan tepung naik sendiri. Dalam tepung ni pun dah sedia ada bahan penaik. For butter, the best pakai pure butter seperti Golden Churn, SES, Anchor. Tapi buttercup pun dah sedap dan moist sangat. Harga pun lebih murah, so depends nak guna yang mana. Ovalet ni Umi prefer guna ovalet special untuk cake lebih gebu dan naik tinggi. Esen vanila guna yang creamy vanila ni lebih wangi dan pekat, rasa kek pun lebih sedap. Di sini Umi ada 130 gram isi durian, ha, ni Umi guna durian IOI dan udang merah. Yang ni pula buttermilk. Fungsi Umi letak sikit bagi lebih soft dan fluffy hasil kek. Boleh dapatkan di kedai bakery. Dalam mixer satukan 250 gram buttercup, 200 gram gula caster, dan satu sudu kecil ovalet special. Untuk permulaan ni, pakai pedal macam ke atas tu sebab butter tu masih sejuk. Ah ha, tapi pastikan butternya tak keras. Penting untuk gunakan butter yang tak terlalu lembek untuk hasil kek yang gebu dan naik tinggi. Kalau butternya dah lembek atau dah berada di suhu bilik, masukkan sekejap dalam peti sejuk bagi firm sikit. Beat butter, gula dan ovalet ni hinggalah butternya agak lembut sedikit. Ha, barulah nanti ditukar pedal. Ha, sesekali tu kena matikan mixer, scrap tepi-tepi dan bahagian bawah bowl bawa adunan ke tengah. Tengok tu, butternya masih firm, belum lembut sepenuhnya. Jadi kena sambung mix lagi guna pedal ni. Sambung, ha, mix kejap je lagi. Perlahan-lahan anda akan nampak butternya dah mula nak lembut dan semakin mudah nak mix sebati. Matikan lagi mixer, ha, sambung kaut balik, scrap bahagian tepi-tepi dan bawah bowl bawa adunan tu ke tengah. Ha, kita nak bagi adunan ni betul-betul sebati. Ok, yang ini last kita mix lagi sekejap guna mata pedal ni. Jadi total masa Umi beat guna pedal ni adalah dalam 5 minit atau sehingga butter anda tu lembut baru boleh tukar pedal satu lagi. Ha, ni kira ok dah. Butter dah nampak lembut tu, scrap lagi bahagian tepi-tepi dan bawah bowl. Bawa adunan butter tu ke tengah. Kemudian barulah kita tukar pedal. Kemudian ha, barulah tukar pedal yang ni pula. Supaya lagi mudah adunan kita naik gebu dan kembang elok. Sambung beat lagi selama 20 minit atau sehingga adunan putih dan pucat. Sementara tunggu adunan butter ni kembang, ha, timbang tepung naik sendiri. Pastikan ha, tepung ni diayak terlebih dahulu supaya tekstur kek kita lebih berongga halus. Sesekali tu ha, matikan mixer. Kau balik bahagian tepi-tepi dan bawah bowl. Bawa adunan butter dan gula tu ke tengah. Nampak tu kan masih ada lagi butter yang berwarna kuning tu. Ha, kita tak nak nak jadikan dia warna putih jadi sambung mix lagi hinggalah adonan ni naik gebu tiga kali ganda dan berwarna putih pucat adonan butter, gula serta ovalet tu ha, dah nampak gebu tu nampak putih pucat kembang elok dah tu scrap bahagian bawah dan tepi-tepi bowl bawa adonan ke tengah kemudian sambung bit lagi adonan butter gula ni Ha gunakan speed yang paling tinggi sambil kita masukkan telur sebiji demi sebiji. Ha masukkan 4 biji telur ya dan wajib masukkan sebiji demi sebiji kena selangkan 1 minit. Ha kenapa umi cakap kena selang 1 minit sebab telur ni agak degil nak sebati. Ha jadi kita kena pastikan setiap 1 minit tu masukkan sebiji telur supaya adunan kita tak keder. Ha, selang dua biji telur tu boleh matikan sekejap mixer kauk balik dahulu bagi telur-telur di bahagian tepi-tepi dan bawah bowl yang masih belum sebati lagi tu kan ha boleh nampak tu ha kita bawa adunan tu ke tengah kemudian ha sambung beat lagi ha sambil masukkan lagi dua biji telur yang berbaki tu Umi tambahkan dalam satu sudu kecil creamy vanilla essence bagi hilangkan bau hanyi telur ha, Mix hingga hilang kedel-kedel dan adonan betul-betul smooth Selagi ada kedel-kedel macam berketul-ketul gitu kan ha, Sambung je mix lagi Umi mix keempat-empat biji telur ni selama 15 minit juga Haa adonan dah nampak licin tu Kau balik dan Umi akan sambung bit lagi nak bagi lebih licin adonannya. Ha, telur putih ni memang agak degil sedikit ya. Jadi kita kena sambung bit lagi sampailah adunan kita ni betul-betul naik kembang gebu. Pekat. Ha, nampak tu adunan dah licin je kan. Ha, kira okey dah ni. Ha, kita dah boleh masukkan bahan seterusnya. Adunan dah tak keda lagi. Ha, tak apa ketul-ketul. Nampak licin macam ni kan. Kalau lagi licin, more better sebenarnya. Kemudian masukkan isi durian, ha, ni Umi dah lenyek-lenyekkan dahulu, guna garfu bagi lembut isi duriannya. Ni kalau guna musang king ni, heish, lagi padulah rasa kita punya butter cake kan. Kemudian sambung beat sekejap ha, hinggalah isi durian tu sebati bersama adunan. Tak perlu lama, sekejap je dalam 2 minit gitu. Ha, kemudian akhir sekali baru masukkan tepung Masukkan je semua sekali Lepas masuk tepung beat dengan kelajuan dua sahaja Jangan lebih Beat slow tapi lama dalam 10 minit Bagi adunan tepung tu hilang ketul-ketul dan betul-betul sebati bersama adunan Kemudian kami ha, tambahkan satu sudu besar buttermilk Supaya kek kita tu ha, lebih gebu dan lebih sedap Matikan sekejap mixer untuk kita kauk balik adunan dan sisa-sisa tepung yang masih melekat di bahagian tepi-tepi dan bawah bowl tu. Ah, bawa adunan tu ke tengah. Kemudian sambung beat lagi guna speed nombor 2 je. Jangan pakai high speed nanti over beat kek kita akan merekah dan tak cantik bila dibakar. Sementara tu boleh oles loyang 8x8x3 inci dengan butter atau margarin dan alaskan loyang tu dengan parchment paper. Okey, tentang parchment paper ni pun ha, Umi nak ceritakan sikit. Kalau boleh, ha, letaklah kemas-kemas biar cantik supaya tak ada ruang yang terbuka terutama di celah-celah penjuru loyang tu. Sebab dikuatiri adunan kek kita akan meleleh dan inilah yang akan menyebabkan kek anda tak tinggi. Ha, dia termasuk dekat ruang-ruang yang terbuka tu. Ha, sebab ada yang mengadu. Ha, jadi kat sini Umi dah menjawab. Loyang dah siap. Ketepikan dahulu. Adonan dah nampak licin tu. Ha, cuma yang berketul-ketul besar tu biarkan jelas. Sebab itu isi durian memang tak boleh hancur. Tukar ke speed nombor satu pula. Bagi keluar bubble-bubble udara dalam adonan. Ha, lah dalam lima minit gitu. Supaya bila kita bakar nanti. Kek kita tu tak berongga-rongga besar. Dia halus je tekstur kek. Ok siap dah adunan butter cake kita dah sedia untuk dibakar Ok Umi nak share sedikit tips bagi kek kita naik gebu dan tinggi Adunan tu biar kental sedikit ha, Biar pekat macam ni Kalau adunannya cair lepas bit Kek kita tak akan gebu dan naik tinggi Selain tu potensi untuk kek jadi bantat dan mendap boleh berlaku Dan lagi satu tips Umi nak sharekan Masa nak masukkan kek dalam loyang kita tuang dari jarak yang agak tinggi sedikit supaya bubble baba, -baba udara dalam adunan tu mudah pecah dan permukaan kek kita tu ha, tak menggerutu dah siap masuk adunan kek tu kemudian ratakan permukaannya dengan spatula ha, bagi kemas permukaan adunan tu kemudian hentak loyang dalam 3 ke 4 kali bagi bubble udara yang masih ada keluar Akhir sekali sebelum masuk oven, ratakan semula permukaan adunan supaya kek kita lebih licin dan flawless. Sebelum nak bakar adunan kek ni, preheat oven dahulu selama 10 minit. Bakar kek pada suhu yang rendah, 120 degree selama 1 jam 15 minit atau lebih ha, bergantung juga sehinggalah kek tu masak sepenuhnya. Sebab setiap oven kan kepanasannya berbeza. Jadi masa tu memang kena adjust lah pandai-pandai. Kalau tak cukup masa pembakaran tu, anda boleh tambah. Bakar kek pada suhu rendah ni untuk memastikan permukaan kek kita tak merekah dan dapat hasilkan butter kek yang cantik permukaannya, licin, flawless gitu. Balik-balik okay, makan durian butter kek eh. Wah, wow, sedapnya. Okay, bye. Masya-Allah look at that our durian butter cake is done. Hentakkan sedikit, perlahan-lahan keluarkan parchment paper dari loyang, letak atas papan kek. Kemudian ambil lagi satu papan kek, alaskan papan kek yang satu lagi tu dengan cling wrap. Ah letakkan di atas permukaan kek, kemudian perlahan-lahan telungkupkan kek ke bawah. Pastikan alas permukaan papan kek yang satu lagi ni dengan uh, plastik wrap untuk elakkan kek kita tu permukaan kek kita tu melekat buka parchment paper ha, tengok tu so fluffy lembut sangat-sangat hai -sangat. baunya pun semerbak ok alihkan di atas papan kek bagi nampak kemas gitu dan perlahan-lahan kita buka, kita angkat papan K yang satu lagi. Ha, tengok tu tak melekat pun kan. Okey panas-panas lagi ni. Ha, baru siap bakar. Kita terus wrapkan dia. Ha, wrapkan bagi kemas. Kenapa kita kena wrapkan dia? Supaya kek kita ni ha, lebih moist dan permukaan kek kita lebih bertambah licin dan berkilat je. Ha, nak permukaan kek kita akan lebih rata. Haa. Nampak tu dah siap, dah wrap. Nampak kemas je kan licin. Okey, Umi akan sejukkan sekejap dalam chiller. Aa, tapi tak lama pula Umi sejukkan ni dalam satu jam je. Sebab dah tak sabar-sabar nak makan. Baunya tu, hei, sedap betul. Pemukaan kek dah nampak licin tu kan. Potong-potonglah kek kepada bahagian yang lebih kecil. Ha, nampak tu? Bila kita potong kek dalam keadaan yang ha, kek belum betul-betul sejuk, ha, potongan ni tak berapa nak kemas sangat ni. Ha, jadi pastikan anda lepas dah siap bakar, masukkan kek sekejap dalam peti sejuk bagi ha, kek tu betul-betul sejuk sikit. Supaya kita dapat potongan yang cantik. Ha, bukan apa sebab nak dapat potongan yang cantik. Ha, jika kek tu lembut sangat, um, ha, dikuatiri potongannya ha, macam tu lah. Dia tak berapa nak kemas sangat kan. Ok, jom kita try satu Ok, tengok tu Ya Allah, fluffy, lembut sangat-sangat Anda kena cuba resipi ni Memang terbaik sangat Rasa sedap Memang pure rasa isi duriannya tu Hai, berlemak sungguh Sekian sahaja dalam entry kali ini. Jumpa anda di episod akan datang dengan pelbagai resipi-resipi menarik hanya di channel Umi Atiah Active Kitchen. Jadi jangan lupa subscribe, like, share dan tekan bell untuk notification. Assalamualaikum. Bye.